I feel that you are ignorant. Yang kedua, I feel that you are oblivious. Dan yang ketiga, I feel that you are uneducated. Sebab kenapa? Sebab saya percaya bahawa media-media yang you consume adalah media daripada West, media Barat. That is why you percaya kepada agenda dan juga retorik daripada Israel and all that. But if you look at Al Jazeera, if you look at the independent medias, then you will realize that this has been an open secret for such a long time. That apa yang berlaku dekat Palestin, basically the state of Palestine is an open prison, the world's largest open prison. Yes. So how can you support that? How can you go against the people of Palestine yang cuba untuk melawan balik against an oppressor? Okay, welcome back guys to episode Episode, if that's not clear enough, episode number 7. Jadi nombor 7 ni adalah nombor yang agak special untuk Dishan Hey, nombor favorite. Nombor favorite. Everything happens to me always goes to 7. Very good, very good. Jadi Dishan, well, like Dishan has rightly pointed out, this is episode number 7 Yeah. out of all the episodes that we've done. And Dishan, di manakah kita? Di manakah kita? Kita berada di parking lot di Selayang Mall. Yes, Selayang Mall. Tapi Dishan lupa nak perkenalkan diri. Sebelum itu, saya Aizat dan Saya Dishan. dan kami berada di parking lot Selayang Mall. Dan untuk pengetahuan semua, Selayang ni dia ada beberapa mall. Tetapi mall yang paling happening adalah mall Selayang Mall ni lah. Selayang Mall, betul. Tetapi bila kita orang naik tengok dekat tingkat 4 ni macam kosong sikit. So we decided to rakam dekat sini sebab bersesuaian dengan tagline kita lah, Dishan. Santai tapi sampai. Mengupas isu semasa di atas kursi healing di mana jua. Di mana-mana je. Ya, di mana-mana. Kita akan tukar tempat every week. Yes, exactly. So that means you guys have a commitment to do, which is to like, subscribe, and also let us know apa yang kita kena kupas, apa-apa isu yang korang nak kita orang bincang in the comments. Let us know. Ya, betul. We will attend to it. Ya, betul. Kalau KS pun boleh meminta dan merayu kepada subscriber mereka, viewers, penonton untuk subscribe, apatah lagi kita yang orang kata apa, ikan bilis ni. So, kalau nak Aizat melutuk merayu, bagi tahu je. I might consider lah tengok macam mana. Alright, so Dishan, before we go to our topics proper, maybe kita boleh discuss sedikit tentang apa yang telah berlaku pada hari Jumaat, Dishan. Jumaat? Apa jadi tak? Saya dengar cerita awak pergi stadium. Aish. Oh, laju je tu. Ya, tengok story. Tengok story. Siap ada dengan bendera Palestin lagi. Bendera Palestin. Kita nak bincang pasal benda tu lagi. Ya, nanti kita akan bincangkan. Tapi before that, 4-2 Dishan. 4-2. Salam 4-2 guys. Yes. Pesta Bola Merdeka. Let's go final. Yeah, so Dishan, a little bit about our performance maybe? Yeah, sure. But before that, nak bagi tahu saya pergi game ni, dia bukan final, so saya bukan bangsa final ya. Disclaimer. I've been Harimau Melayu fan for some time. Aizat pun mungkin tahu, saya memang minat dengan Ultras. That's one of my forte. Memang that's my thing lah since dulu lagi. So Ultras was superb. Memang ramai gila turun. Stadium wasn't that full I would say, tapi ramai. Like all three, kan dia ada 3 levels, all 3 levels memang ada orang penuh. Cuma belakang gol tu kosong sikit lah. On the other side was the Ultras, but this side kosong sikit. But it was I would say almost full capacity. Sambutan bagus. Performance team Harimau Malaya kita was, I wouldn't say it was superb, sebab ada faktor yang mengacau game kita. Tapi in terms of performance diorang, I would say it's just okay. Dia tak adalah macam superb gila. Walaupun I'm not like pengulas bola sepak atau kemuka ke apa, tak ada. But it wasn't like superb game sebab ada je every now and then. Senang je they can break through, they can do the runs and everything in their team. Diorang senang je masuk. Tapi we managed to win. Kita berjaya pertahankan daripada diorang do all those runs.
which is a good thing. Yeah, I would say taktik Kim Pangun is still working. Okay, maybe we can talk about something that is not working. Saya dengar cerita padang kita agak barai ya. Oh, Zat, padang baru tu tau, Zat. Baru je Tengok like, tu. I think like last week ke 2 weeks ago baru Yeah. dirasmikan. Betul. So Dishan, what is the problem with our padang? So, from a spectator yang saya tengok kan, sebelum start tu, semua was nice tau. Like, there was, kau tahu kan yang keluar pasal ada air, Yeah. pusing tu. The sprinkler lah. The sprinkler, yes, exactly. Benda tu semua ada, and then sebelum game start, diorang ada pergi yang macam pajak-pajak that padang untuk make sure dia rata. It looked very good tau. The moment game start, member tu sepak, bukan bola pergi Zat, rumput dengan pasir pergi. Something that is all too familiar lah dekat Stadium Bukit Jalil ni daripada dulu lagi. Yeah, but looking at this condition kan, I would say padang sebelum ni way better tau. At least see. pada sebelum ni rumput tak cabut tau. Ni, okay, kita ada player, our winger player, Akia, Safawi, who are well known for their speed and their cuts lah kan. Akia pergi, dia nak cut, tercabut rumput. Pergi nak stop, cabut. Memang barai Zat. So what is the solution for this? So, the solution, I mean, obviously, saya bukan pakar rumput. Awak pakai IT, pakai ekonomi. Pakai IT, pakai ekonomi tu laku. Tapi, I mean, sebabkan tu padang baru, ramailah persoalkan di Twitter Jaya lah, X lah kan. Ramai persoalkan apa semua sebab padang tu bukan jalan-jalan, dirasmikan oleh TMJ and also YB Hanayo, Menteri Belia dan Sukan. But then when this thing happen, ramailah macam what happened, everything. Sebab padang tu, rumput yang digunakan and also kontraktor yang buat padang tu is yang sama buat untuk padang JDT. So orang persoalkan lah apa jadinya. So TMJ respond, dia kata sebenarnya it's not because of the quality, tapi sebabkan tak cukup masa. Sebab padang tu baru sangat, so akarnya tak sempat nak cengkam tanah. So that was TMJ punya respon lah, which kind of makes sense jugalah. Akarnya tak kuat, so tu yang tercabut, bola tak pergi, rumput pergi. I see. So dia nanti lawan Afghanistan je dekat stadium yang sama ataupun dekat tempat lain? Stadium yang sama. Oh, so TMJ offer buat kat situ. saya tengok juga TMJ offer. Tapi tak ada respon lagi lah. So far up till today tak ada lagi lah. Biasalah AFM kita kan. Faham lah. Okay, something yang memang kita rasa worthwhile ataupun like sedikit untuk kita highlightkan dekat penonton dan pendengar kita. Tapi maybe I'll take this chance, from us, Okay. kita ucapkan selamat maju jaya untuk tim Harimau Malaya. Betul. Final ni kekalkan je lah. Betul. Ekor harimau sejati. Sejati. Okay. Alright, all the best Harimau Malaya. Now maybe we can start our podcast proper, Dishan. Kita ada beberapa isu yang perlu kita ketengahkan. This has been a very busy week as far as news is concerned. So mungkin kita boleh start dengan isu international dulu. Yes. Dan- sebab selalunya kita domestik. Ya, betul. Kita shoot lah terus. Kita shoot terus pergi ke mana? Di tempat di Timur Tengah, Kita di pergi ke mana Middle East. people say it's a war zone, Ya. but I would say it's a place full of tak tahu lah nak cakap how to word it. It's really bad dah, the situation dah. Yeah, so if you guys are belum lagi aware, we are about to talk about the conflict between Palestine dan juga Israel. Tanah haram Israel. Yeah, the state of Israel. Dan sekarang ini seperti mana yang kita tahu, this is something that is serious for us to talk about, and it is pertinent, penting untuk kita bincangkan tentang perkara ini kerana pada Sabtu yang lalu, pasukan Hamas, iaitu freedom fighter, ada orang menggelarkan Hamas teroris. Saya lebih menggemar untuk menggelar Hamas sebagai freedom fighter, pejuang kebebasan, pejuang kemerdekaan, freedom fighter. Dan Hamas telah menyerang tanah Israel secara mengejut. Surprise attack
dan this has taken Israel by surprise, dan the retaliation by Israel has been undergoing ever since. Dan sekarang ini it is a state of war. Sebab saling lawan-lawan, roket lawan roket, dan juga nanti kita boleh bincangkanlah apa yang terjadi. Sebelum kita go into the conflict yang telah berlaku ni Dishan, mungkin kita boleh discuss sedikit tentang sejarah konflik ini. Sebab kita kena faham, memang kita boleh cakap terus, tapi kalau kita tak faham sejarah, Betul. susah untuk kita dissect dengan jelas why is this happening. Betul. I agree with you. Sebab kalau kita tak start cakap pasal sejarah, Zat, we can always perceive Hamas yang start attack. So we can always say Palestine is on fault kalau kita tak faham sejarah. Betul. So Zat, I'll let you do the honor. Mungkin you boleh share sikit di pasal sejarah. I mean, of course I can, but I don't have. I mean, in detail memang saya tak tahu sangat. Tapi what I know is in terms of penaklukan ataupun the way Israel taking over Palestine. Kalau kita tengok in social media, peta, like we can see the three macam mana peralihan peta lah kan, penaklukan Israel terhadap Palestin, daripada perkampungan-perkampungan yang kecil di Palestin sampai wujud sebuah negara Palestin, and also now seolah-olah Palestin yang jadi perkampungan di tanah that particular area in the Middle East. So that is very, very sad, which has been happening for centuries, I would say, since 20th century up till now, which is very bad, which shouldn't be happening, which should stop. Banyak kali dah solution has been brought up, agreements pun dah pernah ada. Even, I mean, I totally disagree with this solution, tapi Palestine, they even agreed to have this two-state solution, but still until now tak dapat solve. They are still invading. Maybe you wanna go in depth pasal sejarah tu tak? Alright, okay. So, benda yang pertama Dishan yang kita kena faham adalah Palestin, kita mula daripada asal lah. Again, saya nak go through everything in depth, akan makan masa. Jadi saya akan guna by point ataupun by timeline lah. Okay. So we start by the 1900s. Daripada 1900 lebih kurang macam tu, jatuh dulu Palestin ni merupakan jajahan ataupun di bawah jajahan Ottoman Empire. Okay. Ottoman Empire. So apabila Ottoman Empire jatuh sebab atas faktor-faktor tertentu, Palestin jatuh di bawah British. Waktu itu dipanggil sebagai mandate, British Mandate of Palestine pada 1920 hingga 1944. Pada 1917 saya sebelum, just before, little bit before this protectorate ataupun British Mandate ini dilaksanakan. British Mandate ni senang cerita untuk pendengar dan juga Dishan, dia lebih macam British jaga sekejap tanah tu sementara nak bagikan kemerdekaan ataupun the next process untuk the land melakukan right to self-determination ataupun mencapai kemerdekaan sendiri. Something apa yang dia buat kat tanah Melayu? Lebih kurang, tapi kita dia nak buat, dia jadi benda lain. Dekat sana dia panggil benda lain. Dia konsep berbeza tapi lebih kurang sama. Jadi sewaktu itu macam saya cakap 1917, right before British Mandate ini, ada satu declaration yang telah keluar iaitu dinamakan sebagai Balfour Declaration. Balfour ni adalah seorang foreign minister ataupun foreign secretary dekat British yang mengeluarkan satu surat ataupun satu deklarasi kepada seorang wakil Israel, wakil orang Yahudi, mengatakan bahawa British berhasrat untuk memecahkan Palestin kepada dua, iaitu satu bahagian untuk orang Arab, satu lagi bahagian untuk orang Israel, untuk orang Yahudi. Itu adalah declaration yang telah dibuat pada 1917 lagi. So right after that, kita skip forward to 1947, berlakunya UN partition. UN pula menyatakan bahawa okey, kita akan laksanakan apa British buat. Dan pada ketika itu ya, ini yang you cakap tadi pasal peta berubah dan sebagainya. Pada ketika itu 1947, dekat tanah Palestin ada seramai 33% orang Yahudi dan mereka hanya memegang sebanyak 6% tanah pada ketika itu.
Dan kita move forward pada tahun seterusnya, 1948 berlakunya Nakba. Nakba ini merupakan, kalau kita, dia ada dalam bahasa Arab, tapi kalau saya translate, merupakan orang Arab cakap malapetaka. Nightmare lah, so to say. So Nakba, apa yang dimasukkan dengan Nakba? Israel ataupun orang Yahudi kita itu telah melakukan serangan demi serangan, dan pada akhirnya yang saya cakap tadi, Israel hanya memegang, Yahudi hanya memegang 6%. Pada hujung Nakba, Israel telah memegang sebanyak 78% tanah dalam Palestin sendiri, termasuklah Jerusalem dan sebagainya. Dalam masa 1 tahun? Yes, dalam masa 1 tahun. Dan ketika itulah, pada 1948 juga wujudnya ataupun telah establishnya the State of Israel. Tetapi again, macam kita tahu, ada beberapa, banyak juga negara yang tidak mengiktiraf status Israel sebagai sebuah negara, contohnya macam Malaysia. Tetapi the history of Israel, pada 1948 wujudnya negara ini. Dan Palestin hanyalah diberikan sebagai, waktu itu hanyalah tinggal West Bank dan Gaza. Dan ini telah berlaku sampailah sekarang. Dan seterusnya saya nak cerita kat sini adalah pada 1993 Oslo Accords telah diwujudkan selepas berlakunya beberapa lagi konflik ataupun waktu itu intifada, dipanggil sebagai intifada. Jadi Yasir Arafat ketiga itu, Allah yarham Yasir Arafat, yang merupakan ketua Palestinian Liberation Organization PLO, telah membuat satu perjanjian macam you mention sebentar tadi dengan Israel untuk kita buat two state solution. Apakah yang dimasukkan dengan two state solution ni? Yang pertama, Palestin setuju untuk memberikan kepada Israel 60% West Bank. So dia iktiraf 60% you ambil lah, tetapi 40% daripada West Bank lagi, dan juga Gaza, Palestina. Okay, lepas tu apa yang Palestin akan dapat? Palestine Authority ataupun kerajaan yang diiktiraf waktu itu, limited government yang masih ada sampai sekarang, yang sekarang ni dikemudi oleh Mahmud Abbas. Mereka inginkan kebebasan menjadi satu independent state yang mempunyai capitalnya di East Jerusalem. Dan ini telah dipersetujui. Tapi macam you cakap, dah setuju tapi masih tak dapat lagi sampai sekarang. Tetapi Israel cakap boleh. Tak silap saya beberapa tahun yang lepas dia cakap boleh untuk kita buat benda ni, tetapi dengan syarat Palestine Authority ataupun State of Palestine yang akan diwujudkan ini mestilah armless. Maksudnya tidak boleh ada tentera, tidak boleh ada senjata, baru kami akan iktiraf. What is it, Zishan? Tapi kita akan cerita lebih lanjut selepas itulah. Dan benda tu, that is a little bit sejarah lah tentang Palestin dan juga Israel. Dan benda ini sampai ke sekarang masih ada Palestinian Authority, tetapi limited government yang hanya ada Gaza dan sedikit daripada West Bank. Itu pun West Bank dah banyak dah illegal settlement daripada Israel yang duduk di situ. Betul. So this is the history, dan kenapa benda ini merupakan satu konflik yang telah berlaku sejak 75 tahun yang lalu. Israel nak tanah, tetapi dia tak nak serap rakyat Palestin menjadi rakyat dia. This is a political move, Dishan. Sebab macam you tahu, kalau diserap orang Palestin jadi rakyat Israel, apa yang akan berlaku? Dia akan kacau demografi Israel. Betul. Dan apabila lebih ramai orang Arab ataupun increase number orang Arab compare dengan orang Yahudi, dia akan kacau politik orang Israel. Maybe someday moving forward, Israel boleh dikemudi ataupun diketuai oleh orang Arab descendant Palestina ni. Betul. Itu sebab taktik move yang Israel buat adalah we bina illegal settlement semua ni, we drive out these people from the land. We want the land but we don't want the people. That is Israel in a nutshell, Dishan. I totally agree with you. Thank you so much sebab bagi a full detailed history in less than 10 minutes. Yeah. Oh, minum air dulu that. Alright, yeah. I mean, I totally agree with you on the point yang you highlighted that they are having this illegal settlement ni. It's actually a strategical move oleh Israel to conquer Palestine. They are taking over more and more. Two-state solution, I don't know, like, what did you actually agree for, Israel? What did you actually agree for? I don't know. Yeah, Dishan. And macam kita cakap, Israel
kita mengutuk sekeras-kerasnya, tetapi kita juga kena iktiraf that they have been very calculative, they have been very maniacal dalam movement dia, sebab bukan sahaja plan diorang ni adalah satu plan yang kejam tetapi efektif, dalam masa yang sama dia pandai manipulate dia punya perception towards this conflict. Sebab on paper kalau you baca sejarah, memang nampak you are trying to take land forcibly without actually doing the due process. Basically this is a criminal war crime. This is a war crime. Tetapi kenapa kalau you tengok West media, orang-orang negara-negara barat menyokong Israel, dan dalam masa sama negara Afrika juga, Dishan. Negara Afrika ni kalau you nak tahu, daripada dulu, zaman dahulu, dia orang support kepada Palestin. Tetapi bila kita lihat trend 20 tahun, 30 tahun yang baru-baru ini, shift tu dah mula negara-negara ini iktiraf dan juga menyokong Israel, kecuali mungkin Algeria dan sebagainya. So they have been planting the seeds secara diam-diam. So Israel ni sangat licik. Betul. I totally agree with you. Especially on the point yang you touched about media kan. In the media now, it's a game of who is suffering the most. Sama ada Palestine suffering more or Israel is suffering more. Sebab in the Western media, they are showing seolah-olah Israel yang terpaling terseksa lah, teraniaya lah dalam keadaan ni. Padahal they are getting so much of support from the US. Yeah. US kita tahu their defense, how much is their budget solely just for their defense. And also Western countries, most of the Western countries are behind them. And sekarang ni, benda yang sangat-sangat sedih for me, I mean, I'm not a Muslim, but this is something that I don't understand why happened, was negara-negara Arab, di rantau Arab, they had an understanding with Israel. Seolah-olah, I mean, walaupun it's not stated, but dia nampak seolah-olah mereka mengiktiraf Israel. Yeah, maybe we can touch on that a little bit more lepas ni, sebab that's a right point for you to add. Tapi mungkin kita boleh pergi sedikit dahulu kepada reaksi masyarakat dunia. Yeah. Before we go towards the countries. So, saya simpulkan sekarang ni, Dishan, saya nampak ada 3 persepsi. Yang pertama adalah pro-Palestin yang menyatakan bahawa ini merupakan serangan yang Hamas lakukan merupakan an act of self-defense after 75 years of brutality and genocide towards the Palestinian. Itu adalah satu side. Right side yang kedua, dia lebih neutral, dia mencadangkan bahawa konflik ini perlu de-escalate untuk peace. Yeah. Yang ketiga pula menyokong Israel, menyatakan Israel ada self-to-defense, right to self-defense. So which one are you, Dishan? I'm on Palestine, Zed. Obviously. This is not, let me tell you, ini bukan perjuangan Islam, perjuangan rakyat Palestin, bukan. Ini perjuangan untuk peri kemanusiaan. Yeah. And I totally stand with humanity no matter what. Come on, just because Hamas attacked you now, takkanlah Hamas on fault. What have you been doing for decades, for centuries? Reflect to yourself. I agree with Vishan. Untuk mana-mana rakan-rakan saya ataupun yang kenal saya tak bersuara tentang isu ni. Bukan sebab saya tak nak bersuara, tetapi I cannot put it into words. How mad I am, how infuriated I am about this issue. I cannot put it into words. Tetapi now kita ada platform ni, let me share with you a little bit of my own opinion. I feel that this is retaliation lah, basically. Because yes, okay lah, let me go. Again, sorry, I'm losing my own words. I'm getting a bit emotional. Tetapi basically what I'm trying to say, kalau I sokong Nishan, I'm on the side of Palestine. Kalau you sokong neutral side, I can still understand. You nak peace, you nak escalate. Tetapi dekat situ pun I boleh challenge you. What peace are you talking about actually? Are you talking just because the media is silent on this doesn't mean that the people in Palestine is living their life peacefully? No. They are living their life being subjugated by the laws of Israel
be policed by the police of Israel, be manhandled by the Israel punya state. So what is peace there? That is kalau kita cakap pasal neutral lah. But if you're talking about someone yang going with Israel, yang sokong Israel, cakap Israel ada right to self-defense and whatnot, this one I have a problem. Kalau you berada di Malaysia dan you mengatakan sebegini rupa, saya rasa ada something wrong with you. Yang pertama, I feel that you are ignorant. Yang kedua, I feel that you are oblivious. Dan yang ketiga, I feel that you are uneducated. Sebab kenapa? Sebab saya percaya bahawa media-media yang you consume adalah media daripada West, media Barat. That is why you percaya kepada agenda dan juga retorik daripada Israel and all that. But if you look at Al Jazeera, if you look at the independent medias, then you will realize that this has been an open secret for such a long time. That apa yang berlaku dekat Palestin, basically the state of Palestine is an open prison, the world's largest open prison. Yes. So how can you support that? How can you go against the people of Palestine yang cuba untuk melawan balik against an oppressor? So this is where I stand my foot on the ground. I firmly say that I am with the people of Palestinian, regardless of what the narrative may be. Mungkin kita akan kena shadow block, mungkin kita Instagram akan kurangkan kita punya algorithm and whatnot. That is normal. I don't fucking care. I am putting our stand. Saya rasa Disha pun dah cakap. So we are totally with the people of Palestine. Dan nanti dalam video ni mungkin apa yang kita boleh buat adalah share, kita boleh link a few of the organisation yang kita tahu memang legit, yang akan memberikan sumbangan straight kepada orang-orang Palestin dalam konflik ini. So maybe we can do that. Yes. So we will link all these organisation down there on the description below for you guys to ascertain whether untuk membantu ataupun tidak. So yeah, that is my stand, Ishan. Good one, Zat. And also pasal the one that you are saying about untuk memberi bantuan, untuk salurkan bantuan to the NGOs dan persatuan-persatuan yang ada kat luar, make sure you guys check the legitimacy dulu. Sebab ada satu pertubuhan baru ni, NGO. I think, I'm not sure whether you have you saw this or not. Ada baru-baru ni ada satu pertubuhan badan bebas tak silap saya, NGO. I don't want to mention the name. Diorang do all this crowdfunding atas nama they are giving to the people there in Palestine untuk salurkan bantuan. They collect fund daripada public apa semua in Malaysia. And then baru-baru ni macam it was leaked lah, their financial report, and I looked at it and it's not good, Zat. Like literally few hundred millions were just allocated for their operation costs. Seolah-olah membayar gaji kaki tangan, membayar gaji CEO and so on. The cash flow is really fishy. So make sure when you guys salurkan bantuan, salurkan kepada medium yang betul-betul genuine and their real intention is to help. Yeah, I echo Dishan, apa yang Dishan cakap. Jadi apa yang kita akan buat, kita akan pastikan mana-mana yang kita share tu adalah yang kita rasa betul-betul ni lah, legit lah Dishan. So I think that's enough for our personal opinion. Let's move towards the reaction of the world daripada segi negara. Yang saya nampak memang macam you cakap, USA stand firmly behind Israel. Presiden Joe Biden telah mengutarakan bahawa apa-apa yang Israel lakukan adalah justify in the name of self-defense. Macam you cakap tadi, Israel dan USA merupakan rakan yang sangat-sangat kuat. Dan pada setiap tahun, Dishan, just to add a little more substance apa yang you cakap, pada setiap tahun sebanyak 4 bilion USD dollar diberikan kepada Israel oleh Amerika Syarikat untuk defense budget sahaja. That is how crazy tight they are. So Amerika, kita faham, Rishi Sunak pun saya baca telah mengeluarkan statement he is also behind Israel. He didn't just say he's behind Israel, dia even pakai topi yang those Jews used to wear. He literally wore that
kononnya bersolidariti lah. So the West Yeah. West West countries, superpowers are with them. West are with them. So sekarang ni kita lihat siapa yang support support kita Palestin. Yang saya nampak yang pertama, yang paling kuat daripada dulu sampai sekarang adalah Iran. Iran, yes. Iran menyatakan, kalau saya baru baca tadi, Iran menyatakan kalau tak stop benda ni, They will jump. they will come. Tu Iran. Lepas tu Hezbollah daripada Syria, North Korea North Korea yang paling shocking sebenarnya. North Korea, and China ada mengatakan apa-apa ke? China tak ada pendirian. China tak ada. Tetapi basically North Korea mengatakan bahawa the only solution out is for Palestine to be an independent state. Yeah. Jadi kita echo. Tapi yang saya, mungkin Edition kalau you ada tahu, saya check macam OIC agak diam sekarang ni. OIC has always been quiet. OIC UN. Pernah ke diorang cakap sangat pasal benda ni? UN ada. UN memang ada, Yeah. tapi ada ke like really strong solution? Tak pernah. Yeah. If they really want to solve this, kalau UN jump in, it would have stopped so long ago. This conflict boleh je when they sign this two-state solution, and when they breach that contract, the agreement, why UN is quiet? Tapi problem UN ni Dishan, sebab everything, macam you tahu, UNGA, United Nations General Assembly, dia tak ada benda. Dia macam parlimen mahasiswa kita je. Dia tak ada benda pun. Yang ada Macam parlimen belia awak. parlimen belia saya lebih kurang lah. So UNGA macam tu. Tetapi yang betul-betul ada kuasa adalah Security Council. Dan masalah Security Council ni, kita ada 5 kuasa founding countries yang termasuk Amerika Syarikat. Diorang ada veto power. Dan kalau kita tengok secara balik Adishan, tak silap saya, correct, I might be wrong, tetapi dia punya numbers lebih kurang sama. Dalam sejarah Security Council, ada lebih kurang 80 kuasa yang telah diveto. Dan 40 kuasa dan 40 cadangan berkenaan dengan Palestin, semuanya diveto oleh Amerika Syarikat. So tak boleh buat apa-apa. Memang tak boleh buat apa-apa. Amerika memang akan sekat apa-apa yang akan melalui daripada UN. Yes. But right now, OIC, where is OIC? Where is OIC? Apa jadi dengan negara-negara Islam apabila ada negara Islam kita yang sedang mengalami konflik ini? And going back to the point that I raised just now, apa benda understanding yang all those Arab countries are doing with Israel? Seolah-olah diorang iktiraf lah kewujudan Israel ni. The answer is very simple, Dishad. You know, I know, we know. It's all about the money. Yeah. The Arab countries, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, negara-negara yang kaya ni, they are so busy with thinking on how they can keep more, to get more money inside their coffers. Itu je realitinya, money. Dan mana negara yang paling banyak duit sekarang ni? Negara Western. Yeah. So they have to align with the Western countries. Tetapi itulah, we disagree, but that is the reality of the situation right now. Tetapi mungkin Dishan, apa yang kita boleh bagi kat sini, kita nak bagi cadangan ke Arab, siapalah kita. In fact, kita nak bagi cadangan dekat negara kita pun, siapalah kita. Tetapi regardless kita akan bagi cadangan, maybe we can agree, adalah for Malaysia to push OIC to do something. Sebab Malaysia punya suara has always been consistent daripada dulu lagi. Yes. Lagi-lagi waktu zaman Tun M. Yes. Say whatever you want about Tun M, dia memang jenis yang pergi sana pergi sini, dia punya stand politik dia boleh berubah bila-bila masa saja, tetapi dia punya stand on Israel Palestine has always been consistent. Dia sentiasa mengecam dan dia sentiasa sokong Palestin daripada dulu sehinggalah sekarang. And I totally agree with you that on what Malaysian government should be doing. And also yang baru-baru ni, tak silap saya hari Jumaat kot, ada solidarity di mana dianjurkan di Masjid Negara, which okay, in one note, yes, I totally agree, solidarity bersama rakyat Palestin. The second note is, what really happened was, ramai ahli-ahli politik, pimpinan negara turun rentas parti politik. This is a really good sign for us to put aside all of our political ideology and turun for one cause, which is humanity. Betul. This is really something yang I respect
of all parties, walaupun nampak macam dianjurkan oleh Perikatan Nasional, but I'm not very sure siapa yang anjurkan. So, nampak seolah-olah macam Perikatannya, but let me know if I'm wrong. Tapi everyone turun, even pemimpin-pemimpin DAP pun ada kat situ, ramai, which I really salute for them to do this. And going back to the figura that you mentioned, Tun M turun on his age of 97 right now, Lebih kurang. 96 or 97, turun tengah panas tu Zat, dalam pukul 1-2 petang lepas solat Jumaat, he gave a speech. And viral lah video yang dia macam dah tak larat dekat tepi jalan, ada orang pegang kipas apa semua. He looks so consistent. Yes, I don't agree on his economical ideology, political ideology. I openly say I don't agree with them, but he has been consistent on this, on humanity, and I really salute that stand. And also I really want to see more and more politicians to be consistent on this. Exactly. Saya sangat-sangat setuju. In fact, saya echo lagi sekali apa Disha cakap. This is not a political issue. This is not a geopolitical issue. This is a humanitarian issue. Yes. Dan saya sebenarnya tak setuju yang ada beberapa hari yang lepas YB mengeluarkan satu statement berkata yang we want peace and lebih kurang sebegitu, kita perlukan peace, dan YB Sadiq calling him out on that. Yes. Saya tak berapa setuju dengan YB Sadiq sebab saya rasa message yang YB dengan Koming ingin mengatakan adalah we want peace. I don't see anything wrong with that. Dia bukan sokong Israel ke apa. Jadi again, it is no time for us to cherry pick. It is no time for us to blame fingers. Selagi our message is consistent, Betul. we should band together on this issue. Yes. And saya Sadiq, come on man, you can do better. Dia kata dengan komen tiba-tiba je, seolah-olah macam dia baru je nak perjuangkan Palestin. And then we saw netizen came out with posting dia 2014 ke apa. Yeah. He has been consistent lah. Ya, YB Rezan Johan tak salah saya. Rezan Johan yang buka. Yeah, come on. What are you trying to do here? Are you trying to gain political points here? On humanity issue, you want to gain... Oh, come on man. This is not the place. Yeah. Okay, I think kita dah cakap panjang lebar tentang the conflict. Kita harapkan, I think this time around, we want peace. Tetapi, I don't think we want peace apa yang peace yang sebelum ni. No, that's not peace. What we really want is for the people of Palestine untuk be able to live their life seperti mana masyarakat dunia di luar sana juga. Boleh pergi ke sekolah tanpa risau sekolah akan dibom, pergi ke hospital bukan sebab kena pukul tetapi sebab sakit biasa. Benda-benda begitu, Rishan. We hope our prayers is with the people of Palestine so that they may live their life macam mana kita semua. Betul. And I totally stand kita bersolidariti bukan sebab agama Islam saja, bukan sebab bangsa, bukan sebab mereka yang rakyat Palestin saja. Kita bersolidariti bagi peri kemanusiaan. And I repeat again, it's a humanity issue here, and please don't politicize it. Kami daripada Apa Dia Podcast, in the words of Mahir Zain lagu dia, InsyaAllah Palestine tomorrow will be free. Alright. Let's take a break, Zat. Ya, and kita tengah emotional sikit ni, so let's take a break. Power nak lap sikit and we will come back. Alright, sure. Alright, welcome back guys. Sebabkan kita kena real life ban, kita kena pindah ke sini. Yeah. So rupanya kita orang tak boleh rakam kat situ lah. Tapi it was in a good time lah, dia cakap. Yeah. And nothing more. So kita orang pindah lah ke tempat yang cantik kat ni, di Padang. Belakang ni ada budak-budak main bola. Ya, betul. Harap-harap bola tak sampai sini. Kalau bola datang sini bahaya juga. Tapi Dishan, Padang dia macam lagi cantik daripada Bukit Lele. Nak test. Rumput pergi tak? Oh, tak pergi. Okay, so Dishan, before masa kita dekat parking lot, we were discussing about Palestine. Yep. Dan juga konflik Palestin dan Israel.
dan ni lah, it was a bit emotional. Yep. We have said what we need to Yeah. be, what needs to be said. Jadi sekarang ni apa dia yang kita nak bincangkan? Yeah, let's go on a lighter one. Apa dia? Zat, nak tanya Okay. do you have any military experience ke, military training ke sebelum ni? Do you have any? No, I don't. You haven't take any course badan uniform kat sekolah ke? Saya dulu KRS KRS tapi buat apa Zat? KRS banyak memasak tapi saya tak pergi. saya agak tak aktif sangat dulu kat sekolah. Buat budak buku lah. Tak, saya budak game. Budak game. Oh. Tapi Okay. saya tak adalah aktif macam budak RMC kan. Siapa? Jangan macam-macam. Saya tak jumpa lagi nama RMC awak, tapi someday I will find it. Good luck with that. Alright, Disha, so why are you asking me this question? Yeah, okay. So baru-baru ni dalam parlimen, Menteri Pertahanan kita, Datuk Seri Tomat, ada bentangkan bahawa kementeriannya dalam perancangan untuk melaksanakan Camp PLKN 3.0. Okay, tapi this is a revamp punya version lah. It's not gonna be like macam sebelum ni lah. Sebelum ni tak silap saya 3 ke 4 bulan macam tu kan. So, and ramai lah yang macam cakap camp PLKN sebelum ni, like those yang I know who went for this camp PLKN apa semua, dia kata it was just flying fox, and then ada menembak lah sekali ke 2 kali macam tu, and then yeah, basically it was just post PMR honeymoon lah. They had fun lah kan, apa semua. So do you think really this idea of khidmat negara is really relevant, and do we need this 3.0 punya version? Okay, so I have to be, macam you cakap tadi, saya pengalaman dalam badan uniform pun tak ada, apatah lagi PLKN. Pernah menembak tak? Pernah menembak? Tak pernah lagi lah. Oh. Tak pernah lagi tu, tak ada peluang lagi, tapi hopefully adalah nanti. Pistol mainan pernah? Pistol manik? Pistol manik pernah? Pernah. Yang tu pernah. Okey lah, boleh lah. So saya tak ada pengalaman PLKN pun waktu zaman kita dah tak ada. Betul. So saya tak boleh lah nak cakap whether apakah betul-betul intipati ataupun pendapat saya, tetapi apa yang saya nampak berdasarkan komen-komen daripada netizen yang pernah mengalami PLKN ni, dia cakap fine. Dia cakap it is one of the most fruitful ataupun it is a very good summer camp lah sebenarnya kita. Summer camp untuk 3 bulan. Di mana you akan berinteraksi dengan pelbagai kaum, belajar macam mana nak hidup dalam kumpulan, dalam pasukan, menembak dan sebagainya. Tetapi I would say kalau dia nak perkenalkan PLKN 3.0 ni, dia kena tengok balik kepada apakah objektifnya. Betul. Kalau objektifnya adalah untuk menambah ataupun basically macam ada reserve force. reservoir, contoh macam mana yang ada dekat South Korea, dekat Singapore yang mana memang ada compulsory mandatory 2 years training. Actually in Singapore it's 2.5 years lah. Okay, lebih kurang training untuk setiap male adult. Yes. Mereka perlu menjalani latihan ni lah, ketenteraan lah senang cerita. Betul. So kalau that is the objective untuk ada simpanan askar kita, then this is not the way to do it. But katakanlah kalau nak semarakkan sifat cinta akan negara, mungkin boleh, tetapi berdasarkan feedback yang saya dapat, macam camp yang sebelum ni camp seronok sebenarnya, lebih kepada tanam Flying fox. semangat patriotism. Ya, exactly. So maybe perlu revamp sedikit lah kalau pendapat saya daripada program sebelum ni. Yeah, I agree with you. Tapi another thing, kalau betul their objective is gonna be untuk menambah rasa cinta negara, and also the objective perpaduan, which we really need now than ever, because kita berpecah belah sangat-sangat teruk sekarang keadaannya. I think nama khidmat negara tu tak sesuai lah kat situ. Tak sesuai. Kalau it's just gonna be for unity and also for the purpose of cintakan negara, khidmat negara, I don't think it's suitable there. Yes, I agree. It needs to be there. Kalau objektifnya cintakan negara apa semua. Tapi kalau diorang nak adakan camp khidmat negara, it should be something like how South Korea and also Singapore is doing. 2 years, go, full swing, let all male, adult
after SPM ke apa-apa, set whatever the time. The best time is of course SPM, after SPM, post SPM. Go 2 years, let the male graduate later than the female, and then go through 2 years of service, training, service training, and then kalau diorang berminat, go on for further training untuk masuk dalam service. If not, biarkan diorang lah untuk lanjutkan pelajaran ke, untuk masuk into the workforce ke, apa semua. That's how it's been done in South Korea and also in Singapore. Singapore, I understand why they have it, because their population is very small, and if anything happens, they don't have much of their force. So that's why they need this reserve. Tapi in Malaysia, I don't see the purpose of why we need. I mean, of course, like we are not a country that's in war apa semua, tapi kita tak boleh jangka kan benda-benda tu, anything could happen anytime. But to have a reserve force through PLKN, I don't think it's a good objective, sebab kita dah ada askar wataniah juga, which is a reserve force juga. And then this thing, I think if just for the sake of nak belajar macam mana nak reload pistol, macam mana nak tembak senapang for 3 months atau 4 months, it's not fruitful lah. So in the revamp process, mungkin nak ada penjenamaan baru juga, so that it hits the objective. Nama tu selari lah dengan objektifnya, which is untuk adakan semangat patriotism yang lebih, dan juga kesatuan dan juga perpaduan lah. Jadi apa nama dia? PLKP. Pusat Latihan Khidmat Perpaduan. Itu sangat political agenda kat situ, Zat. Tapi Dishan, before we go to the maybe agenda tersirat tu, I do agree with you. Tetapi dalam masa sama, just another point, dia dah lari sikit topik, tapi just a little bit. Maybe moving forward, I don't think as far as military is concerned lah kan, we should not be looking towards untuk tambah askar sebenarnya. We should look forward how to modernize our military daripada segi infrastruktur, weapon. Betul. And all that. So dia sebenarnya lebih penting kat situ rather than the manpower lah. Yep. I agree. So that's it lah, Dishan, dekat situ. Maybe we can terus masuk lah. Kalau betul PLKN 3.0 ni akan dilaksanakan dalam sebegitu rupa, what are the recommendation daripada kita, Dishan? Recommendation. Okay, I would say go on with all those patriotism, benda-benda yang diperlukan. Get back on the grounds, rukun negara, emphasis on rukun negara, emphasis on jata negara, like all those things, and also a basic understanding on how our government is actually functioning. Sebab ramai, I wouldn't say just school leavers, but even hampir sebaya dengan kita pun, ramai kawan-kawan, they don't even know how the government is functioning, how the country is actually functioning. Diorang tak faham macam mana pecahan dalam kerajaan, kementerian-kementerian tu, struktur parlimen, semua diorang tak faham. So I think that would be a good platform to give a good exposure kat situ. Yes, you can have latihan menembak apa semua tu. Of course, that's the fun part lah kan. Tapi the objective that I personally would recommend is perpaduan, which is so that they can live together as a team tanpa mengira latar belakang kaum, agama dan kepercayaan dan sebagainya. Live together in a place, buatlah campfire ke apa ke, ambil gambar, buat nyanyian malam-malam, berkawat. Standard military training kan. Of course you need that. Tapi the objective needs to be untuk membina perpaduan dan juga rasa self of belonging to the nation. Alright, tapi Dishan, katakanlah kalau you ni lah, I setuju, tetapi katakanlah kalau camp ni adalah untuk menceritakan tentang takbir urus negara, daripada segi macam mana our parliamentary system, political system, democracy works. Kalau macam tu, saya rasa tak, benda tu kalau betul PLKN 3.0 akan mengajar, saya tak setuju kalau benda tu secara rawak. Mean to say, hanya beberapa individu saja yang pergi PLKN. Kalau sebab benda tu penting biasanya. Kata kalau benda tu ada dalam model, dan saya rasa semua perlu pergi PLKN. Tetapi coming from that, dia agak tak realistik lah, sebab bajet pun seperti mana Tok Mat Hassan telah mengatakan hanya 100 juta kali ini, berbanding dengan 500 juta yang sebelum ini. Jadi tapi untuk model-model yang Disha cakap tu mungkin boleh diserap masuk ke dalam sekolah lah. Betul. Dekat sana diberikan penekanan yang lebih, tetapi
the structure ataupun the basic tu ada kat sekolah dah. Yes. Tapi itu mungkin kita boleh discuss later onwards lah. Sebab I agree with you. Sebab kalau adakan dekat sekolah Zat, I mean just to counter that, it's just gonna be theory tau Zat. And then bila teori, dia tak jadi tak best. But when you are in a group, contoh, you just make them into groups and then cakap kat dia orang, okay, now you are leading a country. So apa kementerian yang kau nak? So dari situ, we create thinkers. Kita boleh cungkilkan pemikiran creativity diorang and also critical thinking diorang. From that, we can also learn something as well from the youngsters. Sebab something that they need might not need it, but then sometimes we would have overlooked that at whatever they need. So that's something that mungkin kita boleh cadangkan kepada kalau Thomas tengok Kalau lah Thomas tengok, it's a big if. But betul Dijan, I fully agree with you. Tetapi mungkin just a word of caution, PLKN 3.0 ni seperti mana yang kita tahu, macam kita cakap tadi, it is a good thing. Tetapi dia jadi tak cantiknya apabila ada disuntikkan dengan agenda-agenda yang tertentu, seperti untuk menambah taat setia kepada kerajaan, kepada the ruling party. Yes. Seperti mana yang berlaku dengan Biro Tata Negara di bawah Jabatan Perdana Menteri. Often pernah join ke? Pernah join ke? Tak. Tak pernah. Pernah nampak. I had a close friend yang pernah join benda tu. And dia kata dia orang sampai kena tulis, I don't want to mention name lah. That time was seorang Perdana Menteri ni lah. Dia sampai kena tulis, my favorite PM is sekian-sekian. Basically Biro Tata Negara adalah propaganda mesin untuk kerajaan. So kita tak nak benda tu berlaku dalam PLKN kita. Tujuan utama PLKN adalah untuk memupuk semangat cinta akan negara, bukan cinta akan parti politik tertentu. Betul. So that would be our wrap up lah untuk PLKN ni, Adishan. Yeah. Alright, so what else on the agenda? Okay, next we would wanna talk about ni Zat. Sebab cakap pasal agenda politik ni, okay. Kan hari tu your friend tarik sokongan daripada kerajaan. Your friend? So jatuhnya 2/3 lah majoriti untuk kerajaan perpaduan ni. Okay. Sekarang ni tambah balik. Dah jadi 148? Dia macam jadi -1 + 1 equals to 0. Betul? Nothing change lah. Nothing change. Jadi siapakah dia, Dishan? So, alamak saya tak tahu nama dia. Tapi dia ahli parlimen Kuala Kangsar. Okay. Yang telah mengeluarkan kenyataan mengatakan beliau menyokong Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri dan juga kerajaan perpaduan. So, beliau merupakan ahli bersatu parti PPBM. Setakat hari ni tak ada lagi any official statement daripada parti sama ada statusnya masih ahli parti ke ataupun dah dipecat ke. Sebab selalunya macam ni, pecat lah. Tak selalunya. Tak lama lah. Tapi tak tahulah kan. So Zat, any comments from you? For this? Apa yang saya baca, seperti mana yang Nisha cakap, MP Kuala Kangsar telah bukanlah menarik sokongan, tapi dia telah memberikan sokong. Dia tak tarik sokongan kepada pembangkang, dia just bagi sokongan kepada kerajaan. Dan sebab yang dia telah nyatakan adalah kerana dia nakkan peruntukan untuk kawasannya. Seperti mana yang kita tahu, peruntukan ahli parlimen hanya diberikan kepada ahli parlimen yang menyokong kerajaan. Siapa yang tak sokong dan juga siapa yang pernah menyokong dan sekarang tak sokong pun tak dapat. Kena jumpa TPM. Ada seorang tu pergi jumpa. Tak tahulah dapat ke tak. Tak tahu lagi. Jadi itulah sebab yang telah dinyatakan. Tetapi Datuk Seri Hamzah, kita punya ketua pembangkang, telah menyatakan bahawa ada foul play yang telah berlaku. Dia menyatakan mungkin MP Kuala Kangsar ini telah diberikan intimidasi oleh pihak-pihak MACC dan sebagainya, SPRM. Dan sebab itulah kenapa dia memberikan sokongan kepada kerajaan perpaduan. Tetapi ini telah disangkal oleh Datuk Seri Saifuddin, our Menteri Kementerian Dalam Negeri. Beliau menyatakan tidak ada apa-apa intimidasi yang berlaku. Tetapi again, kita tak tahulah ada ke tidak, tapi biasanya mungkin ada, mungkin tak ada. Tetapi at the end of the day, kalau dia kata dia nak dapatkan peruntukan, dan okey lah, that is his justification lah. Sebab seperti mana yang kita tahu, sepatutnya lah
kita dah pernah cakap benda ni, kerajaan reformasi sepatutnya bagi kat semua. You dah cakap you nak bagi kat semua, you tak nak bagi. Sekarang you tak bagi, macam mana pula ni? Apa yang nak dibincang? Nak dibincangkan tak logik. Tetapi this is what happens lah when you pegang. You pegang duit, so benda-benda ni macam ni akan berlaku. But regardless, Datuk Syah Hamzah juga telah berkata perkara ini ataupun MP Kuala Kangsar akan dirujuk kepada Biro Disiplin dan saya rasa dia akan kena pecat lah. Okay. I think I don't have anything else to add. Just untuk penonton semua, ini kita akan zoom in, kita ada lebih kurang 4-3 isu, kita akan zoom sebab selepas ini statement kita seterusnya adalah berat, iaitu Belanjawan. Yes. So let's finish these 2 topics, then we go to Belanjawan. So Okay, and then that MP Kuala Kangsar memberi sokongan, dia dapat peruntukan. Lepas tu next ni ada seorang ni dapat habuan. Okay. Tak tahulah habuan ke tak kan sebenarnya. Tak tahu. Nampak macam habuan lah. So iaitu Idrus Harun, adik-adik Datuk Tan Sri Idrus Harun Tan Sri Idrus Harun dapat jadi pengerusi non-executive chairman untuk salah satu GLC di bawah MOF. I don't know what's happening. About 1 to 3 points. Yang poin yang pertama, ulang balik, sebab benda ni perlu diulang balik. Berapa banyak kali pun kita akan ulang balik. Saya ulang saya ulang bahawa orang yang mengatakan saya ulang itu telah menyatakan bahawa kita tidak akan lantikan politik ke dalam GLC dan sebagainya. Banyak video, tetapi it's happening again and again and again. Mungkin sebelum ni kita bolehlah cakap kan yang itu bawah TPM 1, Mara lah, Felda lah, Fekra, Rizda, semua tu bawah TPM 1. Tetapi untuk kes ni, Tan Sri Idrus Harun, bekas Peguam Negara kita, telah dilantik ke dalam GLC Amanah Raya. Amanah Raya ini merupakan GLC di bawah MOF Incorporated, Ministry of Finance Incorporated. Dan Menteri and Minister of Finance adalah kita tak tahu siapa. Yang Amat Berhormat. Takkan kita saya tak tahu. Yang Amat Berhormat, Minister of Finance. So ini bawah dia punya penyeliaan this GLC ni. So tu the second point. The third point is that benda ini berlaku sangat cepat, Dishan. Dia macam you dah tamat tempoh jawatan, terus you disambungkan ataupun disalurkan untuk menjadi pengerusi. Ada tempoh break dia. Lepas tu something happen. Yalah. Time dia cuti tu. Dan tambah pula dengan kes DNAA Datuk Sri Zahid, dia jadi agak fishy lah. Dia bercuti, DNAA, senyap-nyap, pam. Senyap tak explain pun pasal DNAA, tahu-tahu dah jadi GLC punya chairman, pengerusi. Jadi macam mana ni? Jadi tak salah saya rasa untuk rakyat mempersoalkan perkara ni, sebab memang nampak fishy, dan jika tidak diberikan explanation, which I don't think akan ada, then dia akan tarik balik. Okay, fine. Saya tarik balik. Let's give the benefit of the doubt, even though the doubt is very big. Jadi nampaknya begitulah. Dia jadi nampak seakan-akan macam habuan for whatever has happened. And I think the move yang dibuat sekarang kan, it's all calculated tau. This thing happens time Belanjawan. Orang tengah busy pasal Belanjawan, dia selit. Wah. Macam kita tahu. As always, calculated move. Dishan. Politicians are very smart. They know how to bury news that maybe tak berapa menggemarkan mereka dengan news yang lebih sensational. But I digress. Kita kembali balik. Paling kurang lah saya bagi nasihat kepada kerajaan perpaduan, kalau lah dengar lah kan. Awak nak jadi penasihat. Sikit je. Kalau boleh tu okey lah, tak apalah, you dah korbankan prinsip you berkaitan dengan lantikan GLC, tak apa, dah kitchen sink dah kat situ, tetapi paling kurang bagilah cooling period sekejap. Janganlah terus lantik, tak sampai sebulan 2 bulan dah lantik, bagilah dalam 6 bulan ke, barulah smart sikit. Ini tu lantik memanglah orang akan nampak tu, dia punya connect the dots tu. So I think are you teaching them how to be a politician? We're teaching them how to be smarter sikit lah. Aduh, okay, I think it's something very fishy as you mentioned. I have nothing as well for this to add. Okay. Yourself?
No, I We don't. can move to the last one. Yeah. Is tentang tiba-tiba tamat kerajaan. Bukan. Tamat kerajaan. Tamat operasi. Aduh, tamat operasi. Yang ni agak menarik dan juga dalam masa sama agak concerning lah. Yeah. Yeah. So Dishan, do you Yeah. wanna? Okay, so hari Jumaat tak silap. Hari Jumaat tak silap. Lebih kurang. My Airlines tiba-tiba pukul 6 atau 6.30 pagi telah sepenuhnya menamatkan operasi dengan alasan ada financial issue dalam syarikatnya. Benda ni jadi sangat tiba-tiba, tak ada any notice awal yang diberikan ke apa ke, pengumuman awal tak ada apa-apa, and ramai sangat yang terjejas daripada tindakan yang sangat tak profesional ni, which ramai yang dah beli tiket, dah rancang perjalanan, dah macam-macam dah ambil cuti lah apa semua, and all of their costs are gone to drain, macam tu je. And Menteri Pengangkutan YB Anthony Loke pun sangat marah tentang tindakan My Airlines ni, and dia kata dia akan consult them like what's really happening and why they just did something yang secara tiba-tiba. Sangat senang untuk diorang buat macam ni, tapi tak sepatutnya diorang buat benda ni, and saya kecam tindakan My Airlines untuk buat benda ni, dan saya harap sangat-sangat, because they said they are in the discussion of refunding lah all those tickets apa semua, tapi saya harap refundnya berjalan lancar, dan at least you can compensate a bit those your customers yang dah beli tiket with your airlines. Just a little bit from me, Dishan. Saya tengah tengok satu artikel daripada The Rakyat Post. Okay. Dia cerita sedikit tentang dia punya timeline lah. Sebab benda macam ni dia tak berlaku tiba-tiba. Yeah. Ya, dan dekat sini saya tengok dia tulis kat sini 6 Oktober, My Airline CEO Rainer Teo telah bersara ataupun telah meletakkan jawatan, dan the company punya COO Stuart Cross telah menjadi interim CEO. Dekat situ dah ada perubahan dalam masa dalam beberapa minggu lepas lah sebenarnya cerita. Minggu lepas telah berlaku perubahan daripada segi top management. Selepas itu pada 13 Oktober 12 Oktober macam mana yang kita tahu, dia telah memberitahu yang dia suspend all operations. Dan bila kita lihat balik, ada beberapa berita yang mengatakan bahawa memang ramai My Airlines, pekerja My Airlines seperti security guard dan sebagainya tidak dibayar gaji selama 2 bulan. So meaning to say, my point being adalah My Airlines dah tahu dia punya financial woes tu dah lama berlaku, tetapi they choose to ignore it. Yeah. Dan apabila dia ignore dan dia tidak admit yang dia dalam financial crisis, inilah berlakunya. Betul. Tiba-tiba terpaksa stop operation sebab you tak nak mengaku yang you tak mampu untuk operate early onwards. Kalau you dah tahu you dah tak mampu, stop, bagi due notice, cakap yang kita terpaksa stop by this time. So apa-apa penerbangan yang akan berlaku selepas tu kita akan refund terus, dan apa-apa yang sebelum penerbangan yang sebelum tarikh itu kita akan teruskan lah. That would be the proper way for you to settle. Tak ada loose ends lah kiranya. Sekarang ni yang menyusahkan adalah Asia, Batik Air yang terpaksa ambil mana-mana passenger yang telah ditinggalkan. Betul. Oleh yang telah senang cerita abandoned by My Airlines. Dia anak tirikan by My Airlines. So yes, I believe that bukan sahaja YB Anthony Loke patut discuss, tetapi YB Anthony Loke kena reprimand mereka ni. Patutnya saya rasa sebab ini adalah very irresponsible punya activity, Dishan. So saya yakin bahawa dengan netizen yang sedang marah ke My Airlines, tak adalah keterlaluan untuk saya menyatakan bahawa My Airlines sepatutnya di blacklistkan daripada terus operasi, kalau dia boleh operasi sekalipun. So yes, that is my thoughts. And also another thing to add, kepada sesiapa yang telah terkesan oleh My Airlines ni, walaupun betul memang refund proses tengah berlaku sekarang ni, tetapi mereka masih mempunyai hak untuk saman My Airlines ni, kerana sebab bukan sahaja
tiket punya price yang kita perlu tanggung, tetapi Betul. juga the cost of transportation nak pergi ke airport, masa yang telah dihabiskan menunggu mana My Airlines ni. Tunggu My Airlines yang datang Batik Air contohnya. So all of that must be compensated. Dan benda ni boleh disaman melalui the courts of law lah, Dishan. Kalau contoh saya book flight untuk pergi Thailand Okay. Thailand tiba. Contoh lah kalau pergi Thailand Okay. So kalau saya dah tukar duit Thailand, saya boleh claim tak? Dah tukar duit Thailand untuk apa ni? Maksudnya saya dah tukar currency lah untuk saya nak prepare pergi Thailand. So kalau time saya saman My Airline, saya boleh include sekali ke the cost that I spend? Macam boleh sebenarnya. Macam boleh sebab duit tu awak untuk preparation. You can argue lah, I would say. Okay. And that would be one of the expenses that inilah kerugian you lah kiranya. Tapi dia depends, katakanlah kalau you boleh tukar balik duit you dalam nilai mata yang sama, then mungkin there's an argument to be made there lah. Okay. Yeah. Alright. Just a small note to close pasal My Airline ni. Tak silap saya adalah like somewhere mid of this year, kerajaan Sarawak ada kata dia nak buat airline sendiri kan. A budget airline katanya. So I think this would be a good lesson learned for any future airlines that they want to start operation. You guys can really look into the financial and what went wrong, and you can learn from here. Betul, sebab nak operate ataupun nak sustain untuk ni airlines ni adalah sangat-sangat mahal. Betul. Kos je. Unless you are Tony Fernandez who wears a red hat, then no. Alright, okay. I think that's good enough. Yeah, second session. Yeah, let's take a break. Yeah, let's go. Okay, welcome back guys. So kita akan ke topik paling hangat minggu ni. Minggu lepas lah senang cerita sebab ni akan post minggu depan kan. Ya, betul. Dia ada buffer time. Ada buffer time sikit. So, iaitu pembentangan Belanjawan oleh yang amat berhormat Menteri Kewangan kita, Perdana Menteri Malaysia, merangkap Menteri Wilayah, merangkap banyak benda lagi. Merangkap semualah. Okay, listen, just very quick, like bajet ke belanjawan? Dia ikut awak sokong mana? Penyokong UMNO kata bajet. Oh ya. Yeah. Penyokong selain UMNO akan panggil Belanjawan. Okay, alright. Okay, tak apa. That's my ideology lah. What's your ideology? Saya lebih gemar dengan perkataan belanjawan walaupun dia tak accurate. Macam ada beberapa individu mengatakan it's more budget sebab it's not only belanja, dia juga adalah revenue. So belanjawan is not really accurate tapi nama lagi sedap lah. Nama lagi sedap. Tata kelola macam tu. Ketirisan, Cerakin. Okay, let's go on to the crux of it. Okay, so Belanjawan 2024 telah dibentangkan hari Jumaat lepas dan ini merupakan belanjawan ataupun bajet mengikut mazhab masing-masing yang paling besar Malaysia pernah ada, iaitu sebanyak 393.8 bilion ringgit. Okay, compared to 2023 tahun lepas yang dibentangkan oleh menteri yang sama sebanyak 388.1 bilion, which was the highest back then. And then now yang ni paling tinggi lah yang kita pernah ada dalam sejarah Malaysia. So just a little breakdown of the composition. So 393.8 bilion ni dia akan depak kat tiga tempat yang berbeza. So the first one would be belanja mengurus, membayar gaji, operation of the government, apa semua tu sebanyak 303.8 bilion ringgit. Which is very high, yes. And then kita ada perbelanjaan pembangunan iaitu sebanyak 90 bilion ringgit, which is reasonably high, I would say, which is a good thing untuk pembangunan, to fokus on pembangunan. And then yang hormat Datuk Seri Anwar Ibrahim ada umumkan dia akan park 2 bilion ringgit sebagai simpanan luar jangka.
just in case if any emergencies ataupun memerlukan duit yang lebih, so dia boleh salurkan lah di tempat-tempat yang memerlukan. So looking at this on overall picture kan Zat, sebagai seorang yang aware of political scene and you are on message almost all the time, do you think ini merupakan satu belanjawan yang sihat? Kalau kita tengok kan kepada, again, when it comes to an issue as debatable as the belanjawan, the expenditure of our country, dia takkan ada satu pendapat yang sama. Banyak pendapat, tapi yang saya baca orang kata this is a good belanjawan sebab dalam masa yang sama it's a manageable belanjawan sebab kita naikkan kita punya taxes and all that, dalam masa yang sama kita naikkan sedikit kita punya, maksudnya dia main tarik tali lah. Yes, a balance. Kita tarik sikit daripada rakyat, kita bagi sikit kepada ni. Basically nampak daripada atas kertas nampak seperti it is friendly towards B40 tetapi not so much on the M40 and T20. As expected. Yes. Yeah. Political kalau kita boleh cakap sedikit tentang political, this might not be the best thing for PKR ataupun Pakatan Harapan seperti mana yang kita tahu ataupun mungkin tidak. Saya rasa dan saya percaya bahawa PKR, DAP dan seangkatan dengannya punya pengundi ramai daripada M40 dan T20. So bila you tekan pengundi you sendiri, that might not be the best political move, tetapi again this is what is best for the country, I would say. So I would say that it is in a way healthy jugalah, Nishan. Yeah. Okay. I would say yes, I agree with you. It is healthy, and as you mentioned, it is in favor to the B40, and also it's not just B40 tapi orang-orang yang memerlukan. Sangat-sangat, I would say it's healthy, even though it's the biggest. Sebab ramai yang kecam, dia kata, oh kenapa spend banyak, nanti hutang banyak. No, it's not that. The more they spend, it depends where they spend jugalah. The more they spend, it's actually healthy for the economy sebab they stimulate growth. Betul. So in terms of economy, bila you spend more, it's actually a fiscal expansion policy lah. Dia lagi banyak dia punya money flow. Betul. dalam economy. So which is a good thing, I would say. And also bila orang kata oh hutang akan naik apa semua kan, no. Sebab tu the government's target untuk kurangkan deficit. Betul. Which in the year of 2023 was 5%, and then it's targeted in 2024 it's gonna be 4.3. And sebab target kerajaan yang diumumkan sebelum ni time ekonomi madani, by year 2025 it needs to be somewhere around 3.5 by year 2025. So we are on track, I would say, sebab targetnya 4.3, which is dia mengurangkan defisit dan juga menaikkan perbelanjaan, which is a really good thing for the people. Okay, and also ada banyak lah belanjawan ni, it's really long document, dan pembentangan Datuk Seri Anwar hari tu hampir 4 jam juga kan. 3 jam pembentangannya. Tapi again, pembentangannya bukan segalanya. There's a lot more yang tak disebut. So you really have to go through the document so that boleh faham each and every one element dalam tu. So the biggest debate that I saw online, just a little bit to share, is mana kerajaan nak dapat duit nak spend banyak-banyak ni? Jawapan dia senang. Cukai. Betul. Cukai. So it's expected 44.4% pendapatan akan datang daripada cukai. Do you have the data dari 44.4 yang selebihnya datang daripada mana, Dishan? I mean I don't have it written here, okay. but dia adalah pecahan dia dalam dokumen dia, memang dia ada nyatakan pecahan dia. Right. Tapi the biggest one is cukai lah. Yes, itu paling besar, dan juga spending paling besarnya kerajaan sebanyak 24.3% pergi kepada emolument, which is membayar gaji lah. Which is a big chunk of the push of the budget is going on there. Gaji dan pencen.
saya rasa mungkin pasal pension ni dia memerlukan sedikit penekanan. Mungkin kita boleh khaskan satu lagi episod kita discuss pasal pension. Yep. Perlu atau tidak pension ini diteruskan sebab isu ni hangat. So nanti kita akan discuss pasal tu, tapi going back to this, so Dishan, anything else to add? Not really. I think Belanjawan 2024 there's many elements yang Datuk Seri Anwar telah umumkan. Banyak inisiatif, especially as expected lah. Emphasis on students, penekanan tentang IPTA tu saya sangat-sangat suka sebab it something yang jadi hangat kan. Lepas tu and then emphasis on EV as expected. NETR telah dibentangkan and now now we can see dia ada a special allocation for EVs, and also for those golongan yang memerlukan. And then akan ada allocation berdasarkan pangkalan data padu yang akan later on come up. Subsidies which has been touched. I think later on you will touch on it. And also the best of all is introduction of new taxes. Yeah. Okay, that you wanna go one by one of the some of them? Yeah, sure. Tapi untuk just a little bit, sebab sekarang ni tengah banyak benda yang tengah berlaku. Betul. Budak-budak tengah main bola. Tadi pun ada budak lalu comel. Dia jogging. Ya, dia tengah jogging tu. A bit distracted, tapi thank you Dishan for conducting just now. So in terms of apa yang kita perlu berikan penekanan, there's a few. Let's go to the text, Dishan. Okay. So start text boleh. Kita start dengan text. So SST, service tax. Service tax daripada 6% telah dinaikkan kepada 8%, kecuali kepada beberapa sektor seperti sektor food, beverages, F&B. dan juga satu lagi if I'm not mistaken, what is it, another one? F&B, parking. Parking akan masuk. Yang tak masuk dalam the 8%. Parking tak masuk tak? Parking masuk. Parking masuk lah? If I'm not mistaken, Okay lah, masuk. I'll check on that. Dia ada 3 if I'm not mistaken, tapi yang I boleh ingat betul-betul adalah food and beverages. So yang lain tak termasuk. Yang lain termasuk, maksudnya yang 6% yang akan kekal ada food, beverages dengan satu lagi ni. 8 yang lain semua akan jadi 8% dan dia akan extend benda tu kepada parking dan sebagainya. So looking at this lah kan, dia nampak seperti mana macam tak tekan dekat food and beverages dan sebagainya. Tapi bila kita lihat balik Adishan, food and beverages ni dia nak transport guna apa? Akan kena service tax juga. Jadi bila dia dah kena tekan dekat situ, dia akan tekan juga some way somehow dekat kita punya pengguna, end user. Dia akan charge 6% tetapi harga dia akan naik lah. Betul. Itu benda biasa. So that is SST. Tiada GST, no GST. Yep. Sorry, just to add on SST, ramai cakap SST naik. SST naik daripada 6 to 8%. No, it's not SST. It's the service tax. Just the service tax. Sales tax tak naik. Yeah. Kita ada sales tax and service tax. That's the composition of SST. Sales tax kita 10% and some items are 5% lah as it is. Service tax kita previously was 6%. Now it's going up to 8% with exclusion of few items termasuk F&B. Yeah. So don't just assume it's the entire SST. Yeah, thank you so much for the clarification. That was very very important for us to highlight. So yes, SST dapat service tax naik 8%, tetapi macam kita cakap tadi sebelum you were going on, no GST. No GST. So this increase is the GST lah in a certain extent, to a certain extent. 2% of GST. 2% lah. Jadi itu untuk SST. Lepas tu juga kita dah ada satu tax baru, iaitu capital gains tax. Ada dua tax baru tak? Dua tax baru, betul. Satunya adalah capital gains tax sebanyak 10% ke atas mana-mana pertukaran saham yang unlisted. Unlisted only. Unlisted shares. Untuk pengetahuan semua, saham di dalam Malaysia dia ada dua jenis. Unlisted dengan listed. Unlisted ni adalah saham-saham dalam syarikat sendian berhad. Dan listed adalah saham dalam syarikat berhad, iaitu saham-saham yang telah dinyatakan di dalam bursa lah. Bursa. Transactionnya it's in bursa lah. Ya, tak kisah sebab dalam bursa ni kita ada 3 market, ada main list, ada ace list, ada lead list. Tak kisahlah mana-mana, semua adalah public listed company dan dia tak termasuklah dalam capital gains tax ni.
Tetapi dia ada beberapa exception, seperti contohnya jika syarikat itu dia boleh apply for exemption jika dia tengah buat restructuring, internal restructure, ataupun dia tengah menjalani proses IPO, initial public offering. Kalau you nak jadi public listed, you kena go through the process of IPO. Yes. So that is our capital gains tax. Satu lagi tax adalah luxury goods tax. Yes. Yang lebih kurang dalam 5% ke 10% lah. Specificationnya tak ditekankan sangat lagi, which akan dibentangkan lah later on dalam parlimen kan. But I think it's a good thing sebab dia start dengan for jewelries, which you should. People are buying jewelries a lot nowadays. Betul. On the surface saya tak ada problem dengan capital gains tax dengan luxury goods tax sebab ini ada dikenakan kepada orang-orang yang memang mampu. Yes. So if you mampu, then I think that you should be able to spend a little bit more lah. Yeah, I think 5-10% is quite reasonable lah. Yeah. As a capitalist, I agree with the taxes. Sebab Dishan, capital gains tax ni kat negara-negara lain memang ada. Memang ada. Banyak dah. Ya, cuma Malaysia ni dia baik hati sikit. Yeah. And luxury good tax, just to emphasize on that, takkan dikenakan kepada pelancong lah. Kalau pelancong datang membeli belah kat Malaysia, kita diorang takkan kenalah this tax of luxury goods if they are shopping in Malaysia. Betul. I think that's good enough for tax. Moving forward adalah subsidi. Subsidi ni yang jadi perbualan yang sangat-sangat hangat sewaktu kita menjelma, sewaktu kita nak dekat dengan Belanjawan. Ramai cakap pasal penyasaran subsidi, rationalization of subsidi. Betul. Jadi bila kita tengok dokumen dan juga pembentangan daripada Yang Amat Berhormat, ada 3 penyasaran subsidi yang akan berlaku. Yang pertama adalah ayam dan telur. Ayam dan telur daripada apa yang dibentangkan, no more subsidi. Akan diampunkan. Dan tapi dia akan tengok keadaan semasa lah. Betul. Kalau perlu government intervention, then they will step in. Yes. Tapi so far moving forward next year tak ada untuk ayam dan telur. Yang kedua adalah elektrik. Elektrik ni dia mengikut ni lah. Dia ada macam Yang Amat Berhormat cakap, yang menggunakan lebih daripada 50, contohnya macam macam mana cakap? A break even point. Yeah. So if you use more than the capacity, whatever that has been set, you akan kena lah. Betul. You takkan dapat subsidi for whatever you are using above. Yes. And also at the same time, kalau you keluarga you daripada a certain wage gap, dia akan berikan rebate sebanyak RM40 saya. Betul. Dan that is electricity. Dan yang terakhir adalah diesel. Tapi tak ada petrol ya? Petrol tak. Belum lagi kot. Tak berani lagi lah. Tak berani lagi. Sebab kerajaan masih perlu kekal populis. Tak boleh kitchen semua sebab agak rapuh sekarang ni. Political sustainability lah. Ya, betul. Tapi diesel pun dia kata dia akan terus untuk mana-mana yang transportation, lori yang angkut barang dan sebagainya, dia akan kekal dengan ada subsidi. Mana untuk ni lah private use lah yang tak ada. Sebab dia nak So since untuk angkut barang ni subsidi dikekalkan, so F&B tak payah naik harga lah kot. Sepatutnya tak ada lah. mungkin akan ada sebab yang service tax tu lah. That will still be lah. Ya, dia biasalah kita tahu kan macam mana peniaga, walaupun tak berkenaan pun dia akan naik cakap harga RM1, dia naik RM2. Lepas tu cakap untung untung tak ada So yes, that is untuk subsidi. Next, pengecualian duty hiburan. Yes. This is something good lah. Ya, untuk membantu bakat tempatan lah. Betul. And I would say that this is a good move supaya kita boleh merancakkan lagi industri hiburan kita, local talent kita, supaya mereka boleh bergiat dalam seni dengan lebih aktif tanpa risau ditekan oleh government. Betul. And sebagai just to share my little, sebagai insan yang kerdil ni, pengalaman yang sangat-sangat kecil macam kutu. Sebagai event planner, saya pernah lah handle satu event ni dulu back in campus. Harga artis ni sangat-sangat mahal lah. So daripada this pengumuman, saya harap harga dia akan turun lah kot sikit. That I don't know will you be surprised or not. Okay. Tapi ada artis yang harganya sampai juta tau.
I'm not surprised. Artis lokal tau. I was like, Ada datuk ke tak datuk? ada. I'm not surprised. Ada. Kalau ada datuk tu memang dia akan charge mahal. Even yang artis buat cover pun boleh tahan that beribu-ribu dia minta macam, oh wow, kau buat cover je pun. I mean, I'm not condemning the art you have, tapi I mean we understand lah sebab tax apa semua kan, but since benda ni dah no more, especially for artis tempatan, so why not start to consider bringing down the price? Sebab saya faham it's a talent apa semua, but yeah, sebagai penganjur pun you have to consider them juga. Betul, I fully agree with you. Mungkin ni lah sebab and it begs the question, Dishan. Kalau you pergi ceramah politik dan sebagainya, banyak betul artis dia jemput. Wah, Berapa banyak duit habis kat situ ya? mana datang? Tak tahu. We don't know. But yeah, I do agree. Inilah kita punya bakat tempatan pun telah diberikan keringanan dekat sini. Dia pun perlulah ringankan the end user juga. Yes. Sebab at the end of the day, kalau bukan kita yang support mereka, siapa lagi nak support mereka? Betul. Dan perlulah lebih reasonable kat situ. So yes, Dishan, movie okay, itu adalah duty hiburan. The second last item yang saya nak sentuh adalah tentang kita punya sumbangan ataupun inilah pemberian bantuan, insentif kepada kita punya rakyat lah. Dan yang pertama adalah STR, sumbangan tunai rahmah, dinaikkan daripada 8 bilion 2023 kepada 10 bilion 2024. Dan ini merupakan apa yang Ahmad Muhammad cakap, sebab kenapa kita perlu kurangkan subsidi adalah untuk memberikan lebih banyak kepada STR ni. Dan ada juga sara sumbangan rahmah yang diberikan RM100 setiap bulan. Dia akan teruskan untuk 12 bulan. Dan juga tidak dilupakan pemberian kepada penjawat awam sebanyak RM2,000. The best. Yang ni, that I tell you, it was shock lah. Saya bila tengok ni terkejut lah sebenarnya. Sebab kalau tengok history lah kan, I mean every budget yang dibentangkan ada this, akan ada insentif untuk penjawat awam. And dia akan bagi sebelum raya apa semua sebagai duit raya lah. The thing is, all this while dia naik sikit-sikit tau, like 500, 600, 700. Latest was 700 lah tahun lepas. Dia naik gradually. Tiba-tiba this year, it rocketed to 2,000. Which I think they deserve it, of course. But I was shocked lah. I was expecting it paling tinggi dia naik pun 800-900 lah. When dia umumkan 2,000, terkejut lah. 2,000 untuk penjawat awam, 1,000 untuk yang pencen. Untuk veteran yang ada pencen atau tak ada pencen. Tak ada pencen, yes. Saya sebenarnya daripada political reasoning saya nampak kenapa. Dia cuba nak tarik pancing undi lah. Sebab apa yang saya nampak sekarang ni, undi penjawat awam lebih kepada Perikatan Nasional. Apa yang saya nampak sendiri, dan mungkin ini adalah cara untuk menarik undi daripada penjawat awam. But again, I might be wrong. Who am I? Terlalu awal kot nak bagi. Terlalu awal kan? Sebab nanti dia akan nak lebih. But maybe there's other reasons for it. Tak apa. But that's untuk bantuan insentif. Yang last kali kita nak touch, yang saya nak touch, yang kita perlu touch adalah tentang IPTA. IPTA, yes, iaitu tentang diskaun PTPTN yang pertama, dan yang kedua adalah pasal zero balance policy. Let's discuss about PTPTN first. PTPTN I think is slight, as expected akan disambungkan lah di diskaun. Sebab kalau tak sambung ni ada YB Menteri, YB Timbalan Menteri turun padang lah, dia turun ke jalanan nanti. Betul. Pada 2013 dia yang paling gah. Jadi sepatutnya dalam isu PTPTN ni dia perlu gah jugalah. Ke depan lah. Sebab saya agak risau. Sebab awal-awal dulu YB Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Sri Khalid Nordin, dia seperti memberikan bayangan pada tahun ini tak ada apa-apa diskaun. Ya, betul. Tetapi saya rasa the pressure of the people bila tengok tomahan-tomahan yang telah berlaku, they decided to ambil inilah middle point. Sebelum ni 20%, sekarang kita turunkan kepada 10 hingga 15%. Ya, dia macam ni lah Zat. Macam macam tak biasa Zat. They create the issue and then biar semua orang komen and then dia akan datang sebagai Superman. Yeah. But to be fair,
ini kita dah tomah kerajaan kan sikit, tapi untuk menomah balik, untuk backup sikit kerajaan, hutang kena bayar. Hutang kena bayar. Kalau okeylah diskaun tu diberikan sebagai insentif untuk membayar hutang, tetapi kalau diskaun pun dah bagi, hutang pun tak nak bagi, macam kalau diskaun dah bagi tapi tak nak bayar juga, macam mana? Betul. Duit tu perlu rolling. Maksudnya kesenangan tu diberikan kepada awak, tetapi bila awak dah senang, awak kena bayar balik supaya kesenangan tu boleh diberikan kepada orang lain. That is the responsible way. Yeah. Kalau tak, no purpose PTPTN ni. Betul. Ya. Betul. I totally agree. Because jangan fikir diri sendiri je. The future generations needs what you enjoyed, whatever it's been given to you. You were not entitled to it. You were just dipinjamkan je. Betul. So bayarlah balik kepada penghutang-penghutang PTPTN. Awak penghutang PTPTN ke? Tak ada. Tak ada. Okay, bagus. Alright. Okay, PTPTN dan satu lagi isu sebelum kita wrap up, zero balance policy. Saya tak naklah cakap zero balance policy ni sebab nampak sangat nanti kita tak move on. So kita ikut apa pengumuman Menteri Kewangan lah. Okay, Yang Amat Berhormat cakap apa? Dia cakap tak ada IPTA yang boleh, a few things lah, tapi tak ada IPTA yang boleh charge lebih daripada 1,500 yuran pengajian di mana-mana IPTA, tak lebih 1,500, and also tak ada apa-apa tindakan ataupun diskriminasi kepada mana-mana mahasiswa atau mahasiswi yang tak dapat lunaskan bayarannya pada awal SEM ataupun pada hujung SEM. So mahasiswa-mahasiswa ada option untuk bayar even after daftar subjek. Just for a little bit of context, pada bulan lepas, kecoh dekat social media dan sebagainya, the national kecoh sebab berlakunya disgerakan tolak zero balance policy daripada pelajar-pelajar Universiti Melayu. Balik-balik. Sorry, bukan pelajar. Kesatuan Mahasiswa Universiti Melayu. Yang diketuai oleh siapa-siapa je lah. Teruskan. Yang diketuai oleh rakan-rakan perjuangan Dishan. Tak ada. Inilah. Jadi seperti mana kita tahu atau mungkin tidak, Universiti Melayu telah mengenakan satu polisi di mana sebelum you daftar, you kena bayar full amount untuk semester itu. Dan datanglah KMUM sebagai hero, Kesatuan Mahasiswa Universiti Melayu datang sebagai hero menyatakan, they will always hero. Ya, menyatakan bahawa isu ini tidak didiskus dahulu dengan stakeholder dan perkara ini tidak wajar sebab ada pelajar yang susah dan sebagainya. Bila gaduh dan inilah lembaga pengarah universiti dan juga Naib Chancellor telah bersetuju untuk memberikan tolak untuk masukkan bukan masukkan tapi pause. Dia tak masukkan. Dia tak pause pun sebenarnya. Ya ke? Dia teruskan, tapi kepada pelajar-pelajar yang ada problem untuk bayar, HAP akan identify, akan memberi bantuan. I don't know lah what kind of bantuan dia akan bagilah. Tapi that was the solution that they came up with. But then now, after pengumuman ni, pada muka kau. Saya quote exactly word by word daripada ucapan Yang Amat Berhormat. And I quote, pada masa yang sama, pelajar sedia ada yang tidak mampu membayar yuran pengajian tidak akan disekat bagi mendaftar subjek pada setiap semester dan bayaran boleh dilunaskan selepas pendaftaran subjek. Sebarang peraturan pembayaran oleh universiti hendaklah mengambil kira kebajikan pelajar. End quote. This is coming from Yang Amat Berhormat. Kita harap perkara ini diteruskan dan this is the end of zero balance policy. Walaupun ramai universiti lain tomah sebab cakap kenapa je yang timbulkan isu ni, banyak cekodok lah ni dan sebagainya. But no, they are justified to do this. Zero balance policy is no longer relevant and it's not pro student. Betul. Memang perlu bayar, memang kita bayaran perlu dilunaskan. Bayaran perlu dilunaskan, tetapi tidak boleh sampai menekan student sebegitu rupa sebab bayar bukan sedikit, beribu-ribu malahan. Jadi it's fair for the student to accumulate that number throughout the semester. Kalau tak bayar at the end, sekat dia punya result dan bar dia from entering exam. That would be fair. Okay. I agree. So I think that's about it untuk Belanjawan. And for me, I hope that Belanjawan kita ni nampak sihat, tetapi kalau tak ada implementasi tak guna. So I hope that the kerajaan go with the word, whatever has been said, and jika tidak berkesan,
I hope there's some room for them to maneuver lah dan improvise jika perlu. Yeah, and also one point just to add on, look into the documents, baca, go through them. Jangan main hentam je sebabkan Datuk Seri Anwar tak sebut dalam ucapannya. Jangan just assume it's not there. Contohnya macam bantuan untuk bantuan untuk awal persekolahan, Datuk Seri Anwar tak berucap lah, tak dalam teks ucapannya tak dimasukkan. Tapi sebenarnya dalam belanjawan ada. Tapi and then mulalah dalam media sosial apa semua orang kata he's not considering for the parents apa semua. Padahal sebenarnya ada je. So go through the document, read detail by detail whichever that's concerning you, and then you will see so many things including EV. If you are into this green energy transition, it's a really good initiative included. So baca, hadam and fahamkan. Yeah, agree, concur. Then I think that's a good note to end, Dishan. Yeah. So that's it, I think, for episode. Dah gelap ni tak? Itulah episod 7. Dah gelap dah pun. Banyak yang telah diceritakan. Saya harap penonton dan pendengar boleh hadam. Jika ada apa-apa soalan ataupun komen ke apa, sila let us know in the comment section supaya kita boleh interact. That is our end goal lah, untuk interact with our audience dan cari room for improvement. Yep. So I guess that's it from us. See you in the next episode. Bye. Ciao.